Pada tahun 2015, Presiden Mesir Abdel Fattah al-Sisi mengumumkan bahawa negara itu akan menukar ibu kotanya kepada sebuah bandar baru yang akan dibina 50 km ke arah timur ibu kota sedia ada, iaitu Kahirah. Bandar tersebut yang dinamakan sebagai New Administrative Capital sepatutnya dibuka pada tahun 2019, tetapi telah ditangguhkan berikutan penularan wabak COVID-19 yang melanda dunia. Tindakan mengubah ibu kota sebenarnya bukanlah tindakan asing bagi negara-negara di dunia ini. Selain Mesir, terdapat negara-negara lain termasuk Palau 2006, Burma 2005, Nigeria 1991 dan Belize 1970 juga telah berpindah ke ibu kota baru atas sebab-sebab tertentu. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa Mesir memilih untuk mengubah ibu kotanya ke bandar yang baru. Teruskan menonton. Latar belakang Mesir. Mesir atau Republik Arab Mesir ialah sebuah negara demokrasi sosial dalam bentuk republik yang diketuai oleh Presiden. Mesir terletak di sudut timur laut Afrika. Kawasan tengah Mesir, lembah dan delta Sungai Nil adalah rumah bagi salah satu tamadun utama Timur Tengah dahulu. Seperti negara Arab lain, Mesir mempunyai banyak wilayah yang dikelilingi oleh padang pasir yang tandus. Hanya sebahagian kecil dari kawasan padang pasir Mesir yang sesuai untuk pertanian. Salah satu kekayaan yang hebat daripada Mesir adalah Sungai Nil yang menjadi sumber kehidupan dan sumber mata pencaharian rakyat Mesir. Sektor pertanian Mesir sangat bergantung kepada air dari Sungai Nil. Mesir ialah negara ketiga paling ramai penduduk di Afrika dan paling ramai penduduk di kawasan paling utara benua itu. Negara itu diunjurkan mempunyai lebih 102 juta penduduk yang tinggal di dalamnya setakat 2021. Ibu kotanya, Kahirah, mempunyai populasi lebih 10 juta orang. Manakala Gubernur Giza yang sebahagiannya dikategorikan sebagai milik kawasan metropolitan Greater Cairo dan tempat terletaknya piramid adalah rumah kepada kira-kira 9.2 juta orang. Fungsi ibu kota. Ibu kota mengikut takrifan adalah tempat kuasa dan tempat proses membuat keputusan yang mempengaruhi kehidupan serta masa depan negara. Fungsi ibu kota berbeza daripada bandar lain di mana ibu kota berfungsi sebagai modal untuk menjamin pusat yang kukuh dan berkekalan. Selain itu, ibu kota juga memerlukan persekitaran khas yang menyediakan apa yang diperlukan untuk prestasi yang selamat dan cekap bagi menjalankan fungsinya sebagai kerajaan. Dari segi sejarah, pusat ekonomi negeri atau wilayah sering juga menjadi pusat kuasa politik. Ibu kota biasanya menarik minat orang yang mempunyai kemahiran yang sesuai untuk politik atau pentadbiran. Semasa zaman pertengahan di Eropah, negeri-negeri seperti Babylon, Athens dan London kerap kali melakukan perubahan ibu kota dan itu adalah perkara biasa. Sesetengah negara pula mempunyai beberapa ibu kota, manakala ada juga negara yang mempunyai satu bandar sebagai ibu negara tetapi dengan kebanyakan agensi kerajaan terletak di tempat lain. Di Chile sebagai contoh, Santiago adalah ibu negara rasmi tetapi Kongres Kebangsaan terletak di Valparaiso. Manakala beberapa negara kecil yang lebih berfungsi sebagai negara kota seperti Monaco dan Singapura pula menganggap negara itu sendiri sebagai ibu kota. Ibu kota baru Mesir. Ibu kota pentadbiran baru bagi negara Mesir terletak di timur ibu kota lama, Kahirah, iaitu di kawasan antara Jalan Kahirah Suez dan Jalan Kahirah Ain Sokhna. Tapak ini terletak kira-kira 60 km dari kedua-dua bandar Suez dan Ain Sokhna serta tengah-tengah Kahirah. Modal pentadbiran baru itu mempunyai jumlah kos menilai 60 bilion dengan keluasan keseluruhan projek sekitar 170,000 ekar dan anggaran populasi seramai 6.5 juta orang diwujudkan dalam langkah mengurangkan kesesakan di Kahirah. Fasa pertama projek tersebut meliputi 40,000 ekar yang melibatkan daerah kerajaan, daerah perniagaan dan daerah diplomatik. Ibu kota baru ini juga dikenali sebagai New Administrative Capital (NAC), dijangka menempatkan kedutaan, agensi kerajaan, parlimen dan 30 kementerian. Ibu kota baru ini bukan sahaja akan memindahkan bangunan pentadbiran keluar dari Kahirah, tetapi juga mewujudkan perumahan yang sangat diperlukan bagi rakyat negara itu. Pembinaan bandar pintar baru itu juga dijangka akan menyediakan gaya hidup yang lebih baik dengan kemudahan-kemudahan awam seperti hospital, sekolah dan universiti yang canggih. Faktor perubahan ibu kota Mesir. Populasi Kahirah terlampau padat. Diumumkan pada tahun 2015 oleh Menteri Perumahan Mesir ketika itu, perpindahan ibu kota Mesir iaitu Kahirah ke sebuah kawasan baru adalah solusi kepada masalah kesesakan yang melanda Kahirah selama ini. Kawasan baru yang terletak 45 km ke bahagian timur bandar Kahirah diharap akan memberi kesan positif dengan pembukaan kawasan baru lain selain akan memendekkan masa perjalanan yang perlu ditempuhi untuk tiba ke terusan Suez.
Sehingga kini, populasi penduduk di ibu kota Kairah sekitar 10 juta dan ini sekaligus menjadikan Kairah sebagai salah satu bandar paling sesak di dunia. Berdasarkan data Bank Dunia, kos ekonomi kesesakan lalu lintas di Kairah boleh mencapai 4% daripada KDNK negara itu pada tahun 2010. Dalam kes di Mesir, pembangunan ibu kota baru dilihat sebagai lanjutan daripada bandar lama yang bertujuan untuk mengurangkan lebihan penduduk dan kesesakan lalu lintas di mana telah menjadi masalah besar bagi penduduk di Kairah. Bandar teknologi tinggi. Bandar baru ini direka bentuk sebagai model berteknologi tinggi untuk masa depan Mesir dengan adanya pusat kawalan yang akan memantau infrastruktur dan keselamatan secara elektronik, bumbung dengan panel solar, pembayaran tanpa tunai dan 15 meter persegi ruang hijau diperuntukkan bagi setiap penduduk. Pembinaan ibu kota baru ini juga dirancang dengan rapi bagi mengelakkan masalah yang telah dihadapi di ibu kota lama, Kairah, berulang kembali. Kawasan perniagaan dijangka akan dibuka mulai tahun 2023. Manakala rangkaian kereta api elektrik dan monorail juga sedang dalam pembinaan. Sehingga kini, kira-kira 5,000 daripada 20,000 unit rumah telah dijual di kawasan kediaman fasa pertama yang dijangka akan dibuka pada Mei 2022. Terbaru, Presiden Abdel Fattah El-Sisi telah mengarahkan kerajaan untuk mula berpindah ke ibu kota pentadbiran baru sejak Disember lalu. Kerajaan turut mengumumkan 1.5 bilion pound Mesir sebagai insentif untuk pejabat awam yang dipilih untuk berpindah ke ibu kota baru itu. Pelaburan masa hadapan. Dari segi positif, di Timur Kairah dan seterusnya, dianggarkan sebanyak 1.1 trilion pound Mesir akan dibelanjakan untuk pengangkutan antara tahun 2022 sehingga tahun 2024. 1/3 daripada jumlah itu adalah untuk rangkaian jalan raya baru yang akan menghubungkan lebih banyak lagi kawasan, perkhidmatan asas serta perkhidmatan mobiliti. Menurut Presiden Mesir juga, tujuan pembinaan ibu kota baru ini adalah untuk memudahkan lagi kehidupan rakyat dengan mengurangkan jumlah masa yang hilang, mengurangkan tekanan orang ramai selain menghentikan penggunaan bahan api yang menyebabkan lebih banyak pencemaran. Pembesaran terusan Suez. Satu lagi faktor penting ialah lokasi ibu kota baru ini terletak di antara Kairah dan terusan Suez dengan laluan perdagangannya yang menguntungkan. Di bawah projek pembesaran yang baru, kerajaan Mesir sedang dalam proses membesarkan lagi terusan untuk membolehkan bot berlayar di kedua-dua arah sekaligus dan jika ianya berjaya, maka ia berpotensi menggandakan hasil perdagangan yang dijana oleh kerajaan Mesir. Kesimpulannya, faktor kepadatan penduduk di Kairah yang telah mencecah 10 juta penduduk menjadikannya sebagai bandar mega, seterusnya menyebabkan kesesakan lalu lintas yang telah menjadi barah dalam kehidupan rakyat di Kairah di mana menjadi antara faktor utama perpindahan ibu kota Mesir. Masalah ini sebenarnya memberi banyak impak negatif kepada para penduduk, termasuk kesan dari segi kesihatan dan mental mereka. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.